Siapa cakap Singapore artis tak ada lagu raya? Assalamualaikum Holas Nores. This is your boy Pat Mashima aka Paso Homie. Guys, Alhamdulillah pada tahun 2026 ni ramai artis-artis Singapura yang telah mengeluarkan lagu raya yang terbaru. Jadi hari ni aku nak kongsi 5 lagu terbaru daripada artis Singapura kita. First up, kita ada lagu daripada artis kita yang Singapore Idol, Hady Mirza. Lagu berjudul Sekejap Dah Raya. Lagu ini dikomposkan oleh Daniel Elias Teo dan liriknya pula ditulis oleh Hady Mirza sendiri. Korang boleh check it out, the music video sekarang Sekejap Dah Raya dah berada di YouTube dan korang boleh menari bersama dengan Hady Mirza. Okay guys, lagu seterusnya kita ada juga lagu daripada Nana Karya dan juga Azharina Azhar yang berjudul Beraya. Lagu ini dikompos oleh Azharina Azhar dan juga Nana Karya dan liriknya ditulis oleh Nana Karya. Check it out dekat all digital media platform, lagu Beraya. Okay guys, next up kita ada lagu daripada my brother Amir Mansur dan juga dengan kawan-kawan saya di industri, Sarah Shazlina. Kita ada Daniel Bahrain dan juga JMJ artis kita Arissa Zara dengan lagu berjudul Raya You Alls, Raya You Alls. Korang pergi check it out, lagu ni berada di all digital media platform. Okay, so check it out, Raya You Alls. Check it out sekarang juga. Seterusnya guys, ada lagu daripada adik-adik kita yang comel daripada Singapura ni, yang lagu dihasilkan oleh Diana Nazira. Lagu ini berjudul Raya Orang Kita yang dinyanyikan oleh adik Akif Dia Ulha, Ainul Yakin dan juga Aidil Zikri. Adik-beradik ni memang sungguh comel. Korang boleh saksikan music video lagu Raya Orang Kita ni berada di YouTube sekarang dan juga check out the song di all digital media platform. Okay guys, lagu yang kelima sudah pastinya lagu daripada Pat Mashima featuring Diffusion. Lagu yang dihasilkan oleh Amir Abaddon dan liriknya ditulis oleh Pat Mashima dan juga Rain Diffusion. Inilah lagu Raya. Saksikan music videonya berada di YouTube sekarang juga dan juga lagunya berada di all digital media platform. Jadi jangan lupa guys untuk support all local artis kita ni. Siapa cakap Singapore artis tak ada lagu raya? Sebenarnya banyak lagi lagu raya guys daripada artis-artis Singapura kita ni. Jadi jangan lupa untuk sokong your own local talent. Dan jika anda mempunyai saranan lagu-lagu raya yang terbaru 2026 ni, sila komen di bawah dan maybe kita akan ulaskan di next video. Dengan itu saya Pat Mashima. Jangan lupa teruskan menyokong your own local Lion City. Orale.